Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bersama lagi dengan Cikgu Azila. Okey, untuk subjek Bahasa Melayu tahun 5 dan tajuk yang akan kita belajar hari ini adalah berkaitan tentang kata nama am dan kata nama khas. Okey. Sebelum itu, murid-murid sediakan buku teks, buku teks Bahasa Melayu dan juga buku tulis tata bahasa dan pemahaman. Okey. Kita akan belajar tentang tema 1 Kemasyarakatan. Okey, unit 1 Masyarakat Penyayang. Okey, kita akan fokuskan tajuk Pusat Transit dan unit 2 Kerjasama Eratkan Hubungan. Okey, tajuknya Ilham Kami. Okey, objektif pembelajaran kita pada hari ini, pastikan selepas habisnya pembelajaran ini, murid dapat menyatakan kata nama am berdasarkan bahan dengan betul. Dan yang kedua, membina ayat menggunakan kata nama khas berdasarkan bahan. Okey, kita pergi kepada definisi atau maksud kata nama am, iaitu kata yang merujuk kepada manusia, haiwan dan benda secara umum. Dan kata nama am ditulis menggunakan huruf kecil melainkan pada awal ayat. Okey, contoh kata nama am, murid boleh lihat di sini. Kata nama am bagi manusia, merujuk kepada guru, abang, apa lagi, adik, ayah, ibu dan sebagainya. Yang kedua, kata nama am bagi haiwan. Haiwan-haiwan di sekeliling kamu, contohnya ayam. Haiwan di hutan, harimau. Apa lagi, monyet, ular. Yang ketiga, kata nama am bagi benda, iaitu contohnya kasut, kereta, apalagi kerusi, meja, sabun, susu. Itu adalah kata nama am untuk benda. Dan seterusnya, kata nama am untuk tempat. Contohnya di sini, hospital, taman, apa lagi? Pasar raya, pasar, mana lagi tempat? Sungai. Kat mana lagi? Taman permainan. Itu adalah contoh untuk tempat lah. Okey. Kita tengok contoh ayat. Bagi kata nama am. Macam mana kita nak menulis atau membina ayat menggunakan kata nama am. Contoh di sini. Saya bekerja sebagai seorang guru. Guru ini adalah kata nama am bagi manusia. Tengok guru ditulis dengan huruf kecil. Yang berada di akhir ayat. Kalau kata nama am itu berada di permulaan ayat atau di awal ayat, mesti menggunakan huruf besar. Contoh di sini, guru itu memakai baju berwarna biru. Pastikan tulis huruf besar di permulaan ayat. Seterusnya untuk kata nama khas. Kita tengok apa maksud kata nama khas. Kata yang merujuk kepada manusia, haiwan, benda dan seumpamanya secara khusus. Dan permulaan kata nama khas mesti ditulis menggunakan huruf besar. Mari kita tengok contoh. Macam mana pula dengan kata nama khas. Lebih kurang sama dengan kata nama am tadi. Cuma kita merujuk kepada perkataan yang lebih khusus. Contohnya manusia. Kata nama khas bagi manusia. Kalau tadi dalam kata nama am, guru. Kata nama khas bagi manusia adalah Cikgu Aisyah. Kemudian tadi abang. So kata nama khasnya adalah Ahmad. Ini contoh dan contoh-contoh lain. Contohnya ayah. Siapa nama ayah kamu? Contohnya
Ahmad Kasim ataupun Abdullah. Jadi mesti kena tulis huruf besar di awal perkataan tu. Okey, yang kedua haiwan. Okey, haiwan apa? Si comel. Okey, nama bagi kucing. Mesti kena tulis huruf besar. Sang belang. Nama bagi harimau. Mesti kena tulis huruf besar. Okey, contoh lagi. Benda. Benda. Adidas. Adidas ni nama apa? Nama untuk kasut kan? Jadi Adidas. A ini mesti huruf besar. Kemudian Honda. Nama bagi kereta. Okey, jadi kena tulis huruf besar. Sama juga dengan tempat. Okey, tempat yang kita sebut tadi hospital. Apa nama hospital tu? Contohnya Hospital Taiping. Okey, jadi kena tulis huruf besar. Dan lagi contoh lain, Taman Meru. Okey, pastikan bila ada nama di situ, nama untuk taman tu, jadi kena tulis huruf besar. Okey. Okey, contoh lain, sungai. Kan sungai, kata nama khasnya adalah contohnya Sungai Perak. Jadi kena tulis huruf besar lah. Okey, boleh ya? Okey, kita sambung. Okey, seterusnya contoh ayat untuk kata nama am tadi. Dia membeli sebuah kereta. Kereta di sini adalah kata nama am. Tengok penulisannya masih huruf kecil. Okey, untuk ayat kata nama khas. Saya memandu kereta Honda Civic. Okey, tengok tulisan warna biru ni. Honda Civic, nama bagi kereta tadi mesti huruf besar. Okey, boleh faham ya? Okey, seterusnya kita masuk kepada latihan 1 untuk kata nama am. Okey, tengok dalam buku teks muka surat 6. Okey, apa yang murid perlu buat adalah murid dikehendaki menyenaraikan kata nama am berdasarkan teks dan gambar menggunakan peta pokok. Okey, mari kita tengok macam mana nak buat peta pokok. Okey. Okey, belum lagi. Okey, tengok dalam muka surat 6 tadi, buku teks kamu. Contoh kata nama am yang cikgu bulatkan di sini. Okey, anak-anak, van, pemandu, kucing. Ini adalah contoh kata nama am. Dan kamu kenal pasti lagi. Mana lagi kata nama am di sini? Motosikal, sekolah. Kan? Banyak lagi di sini kan? Okey. Okey, macam mana nak tulis? Okey, ini dia gambar rajah peta pokok yang kamu kena lukiskan dalam buku Tata Bahasa Pemahaman. Okey, pastikan seperti biasa jangan lupa hari, tarikh, tajuk dan lukiskan peta pokok ini. Okey? Kata nama am. Okey, kategori kata nama am, manusia, haiwan, benda atau tempat. Jadi kamu senaraikan di bawah ni. Okey, berdasarkan gambar yang tadilah. Okey, muka surat 6. Okey, latihan yang seterusnya. Kata nama khas. Okey, pada muka surat 11 dalam buku teks. Okey, arahannya murid dikehendaki membina 5 ayat. 5 ayat menggunakan kata nama khas berdasarkan bahan. Okey, ini kamu kena bina ayat. Okey, dalam muka surat 11, okey, tengok ini contoh yang cikgu tunjukkan. Okey, ingat balik kata nama khas, dia mesti huruf besar di permulaan perkataan. Okey, contoh kat sini, Pak Cik Nazri. Apa lagi kata nama khas? Si Tompok, nama bagi kucing kan? Taman Rekreasi Taman Seri Damai. Okey, tengok ni huruf besar. Jadi ini adalah kata nama khas. Apa lagi? Kaijun. Okey, nama bagi manusia huruf besar. Encik Faris. Okey, apa lagi? Majlis Bandaraya Johor Bahru. Okey, ini adalah contoh-contoh kata nama khas yang kamu perlu bina ayat. Okey, macam mana nak tulis? Ini dia, cikgu dah bagi contoh di sini. Okey, pastikan ada hari, tarikh, tajuknya. Okey, ini contoh
Macam mana nak bina ayat? Okey, yang pertama, macam mana kamu nak tulis? Okey, kenal pasti perkataan kata nama khas. Okey, dalam gambar tadi, contohnya Pak Cik Nazri. Jadi, berdasarkan perkataan kata nama khas ini, kamu bina ayat. Okey, contohnya kat sini, Pak Cik Nazri mengikuti kursus membuat bangku daripada tayar lama. Okey? Boleh Okey, contoh di sini, si tompok. Ayat dia apa? Okey, kamu bina ayat kamu sendiri. Okey, boleh ya? Dan pastikan guna buku tata bahasa pemahaman. Buku yang sama juga. Okey, setakat itu sahaja daripada cikgu. Okey, ada apa-apa masalah, kamu boleh PM cikgu. Pastikan siapkan tugasan. Okey, baru kamu boleh kenal pasti kamu faham atau tidak faham. Okey, apa yang kamu belajar. Okey, boleh ya? Okey, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.